Fish on. Fish on, master. Kami nabi video ka. Pahanya dito. Yot. Mano yiti. Taro di ko. Burak ano ko. Burak. Sabah, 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 sabah. Eh, kata kenyak lagi. Drag? Drag. Relax, ya. Relax, masalah. Ini lah, kontak pickup di video. Fight, bro. Fight, bro. Big one, huh? Selamat, selamat. Ebek. Oh, Ebek. Okay. Yes. Ebek, Ebek. Bro. Yes. Mantap. Hey. Kelupis. Cek Ebek. Cek Ebek. Zirek, huh? Zirek, Master, kelupis. Kelupis, kelupis main lagi. Yes. Oh, ini grab ku tadi, re. Two minutes. All right.